Assalamualaikum dan salam sejahtera. Berita Pagi Sarawak edisi Isnin 13 Januari bersiaran terus dari Studio HD RTM Kuching bersama saya Damia Cassandra Manja dan kita mulakan dengan berita ini. Penetapan kadar gaji minimum sebanyak RM1,200 bagi pekerja di 57 bandar utama negara bermula 1 Februari depan telah diteliti sepenuhnya dan dilihat bersesuaian mengikut keperluan semasa. Menteri Sumber Manusia M. Kulasegaran berkata, perundingan bersama pelbagai pihak berkepentingan juga telah dilakukan termasuk bersama kerajaan negeri, pihak berkuasa berkaitan, individu dan majikan sebelum perkara tersebut diputuskan. Justru beliau berharap para majikan khasnya komuniti perniagaan memahami keperluan penetapan gaji berkenaan dan membuat penlarasan seperti yang ditetapkan. No, basically, this is a pakatan promise that we have done. Number one, number two, studies have shown around the country that these are salaries that is also very even the 1,002 they say is very less. You know, but the unions are saying. You must pay them 1,008. Some say you must pay them living wage. Living wage in Kuala Lumpur is about 2,500 for individuals. So how do you balance? So as a government, we will not make a drastic increase, but so that they can cushion and enough time to take through the bumpy ride and give them a bit of time to do that. Beliau ditemui pemberita semasa membuat lawatan ke Pusat Komersial IMAT Tudan di Miri. Katanya pihak kementerian juga akan menjalankan satu kaji selidik pada tahun ini untuk melihat sejauh mana perkembangan dan bagaimana untuk menambah baik usaha yang dilakukan itu. Katanya tidak dinafikan kebanyakan warga Malaysia lebih memilih untuk bekerja di luar negara seperti Singapura kerana kadar gaji di negara ini terlalu rendah. Peningkatan gaji minimum bagi pekerja di wilayah bandar utama mampu membantu mereka berdepan kos sara hidup yang tinggi. Dalam majlis berasingan, beliau turut menghadiri sesi dialog bersama lebih 30 majikan di Miri, anjuran Jabatan Tenaga Kerja di Miri. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP akan melancarkan skim harga maksimum musim perayaan sempena Tahun Baru Cina Khamis ini. Timbalan Menterinya Chong Cheng Jen berkata, skim itu dilaksanakan sebagai langkah untuk menyekat kenaikan harga barangan keperluan pengguna. Ada sesetengah barangan di mana permintaannya akan meningkat. So untuk ya adalah tidak mendapati kalau kita menetapkan harga maksimal tetapi tak ada bekalan. Ketika berucap kepada pemberita di Kuching, Chong memberi jaminan bekalan bahan mentah mencukupi bagi seluruh negara. Jelasnya KPDNHEP bekerjasama dengan Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani bagi memastikan pengeluaran barang mentah mencukupi bagi edaran seluruh negara termasuk pedalaman Sabah dan Sarawak. Seramai 1,000 peserta daripada 120 kumpulan zikir memeriahkan Majlis Perhimpunan Marhaban Perdana 2020 dan Kenduri Rakyat yang diadakan di Dewan Suara Kota Semarahan semalam. Mereka terdiri daripada 75 kumpulan lelaki, 38 kumpulan wanita dan 8 kumpulan gabungan lelaki dan wanita dengan 10 anggota setiap kumpulan. Kesemua mereka datang dari 40 buah kampung bukan hanya dari bahagian Semarahan tetapi juga dari daerah-daerah di bahagian Simunjan, bahagian Serian dan malahan juga dari Kuching. Objektif utama majlis adalah untuk memberi ruang dan peluang kepada penggiat-penggiat zikir dari pelbagai pelosok bahagian Semarahan bersua, berkenalan, beramah mesra dan bertukar pandangan dan pengalaman. Hadir menyaksikan Majlis Anjuran Persatuan Berzanji Negeri Sarawak PBNS ialah Ketua Menteri Datuk Patini Abang Johari Tun Openg yang turut serta untuk Majlis Kenduri Rakyat di perkarangan Dewan Suara Kota Semarahan. Majlis Kenduri Rakyat merupakan konsep terbuka dan sekaligus memberi peluang kepada orang ramai untuk bersama-sama menjamu selera sambil pandang memandang antara satu sama lain dan jika ada kesempatan bersua muka dan beramah mesra. Pada majlis tersebut, Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg menyeru kumpulan hadrah dan zikir di Sarawak untuk memperkenal identiti Sarawak menerusi persembahan Paluan Kompang. Beliau mengambil contoh Dikir Barat yang mempunyai identiti sendiri di pantai timur Semenanjung.
Jelas Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, irama Paluan Kompang harus mencerminkan budaya di Sarawak terutamanya oleh masyarakat Melayu di negeri ini. Beliau juga berharap guru-guru kumpulan zikir di Sarawak dapat merealisasikan cadangan tersebut sebagai salah satu tarikan budaya. Majlis Anjuran Persatuan Berzanji Negeri Sarawak PBNS ini menerima penyertaan melebihi jangkaan, iaitu seramai 120 penyertaan kumpulan berbanding 100 sebelum ini. Undang-undang dan peraturan baru di bawah rang Undang-undang RUU Strata Hak Milik Subsidiari 2019 dijangka akan diwartakan pada Ogos tahun ini. Pengarah Jabatan Tanah dan Survey Sarawak Abdullah Julaihi berkata pihaknya dan Lembaga Juruukur Tanah Sarawak kini dalam peringkat akhir untuk memastikan segala pindaan peratusan dan undang-undang yang telah diluluskan dalam sidang Dewan Undangan Negeri DUN tahun lepas dapat dilaksanakan. Menurut Abdullah Julaihi, semua dokumentasi untuk pindaan tersebut akan siap pada bulan Jun nanti. Dalam persidangan DUN November tahun lepas, RUU Strata Hak Milik Subsidiari 2019 telah diluluskan, antara lainnya membenarkan penduduk mengurus, menjaga dan mengawal tata laku pemilik strata menerusi sebuah jawatan kuasa pengurusan bersama JMC. RUU itu diwujudkan akibat perubahan dalam pembangunan tanah termasuk strata Ordinan Grand Strata 1995 Bab 18 yang ada sekarang tidak memadai untuk menampung permintaan semasa dan masa depan industri. Di Sarike, seramai 60 pelajar kurang bernasib baik menerima bantuan persekolahan, beg sekolah, alat tulis dan wang tunai dari Badan Bukan Kerajaan NGO Muafakat Nasional. Menurut Pengerusi Muafakat Nasional Tanjung Manis, Datuk Sri Abang Adita Jaya Abang Alwi, pelajar berkenaan merupakan mereka yang berasal dari kawasan Selalang, Sare dan Kampung Seberang. Jelas Datuk Seri Abang Adita Jaya, meski musim persekolahan telah bermula, bantuan itu diharap dapat mengurangkan beban ibu bapa pelajar dalam menyediakan keperluan persekolahan untuk anak-anak mereka. NGO Muafakat Nasional yang dinaungi oleh Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Zuraida Kamarudin juga akan terus berusaha memberi bantuan kepada pelajar kurang bernasib baik dalam usaha mengurangkan tahap keciciran pelajar akibat kemiskinan di negeri ini. Dan untuk yang program yang kedua dan ketiga, kita juga ada mendapat bantuan daripada Kementerian Luar Bandar, daripada YB Rina. Dan selain itu, saya sendiri juga akan memberi bantuan kepada pelajar-pelajar ini dijangka lebih kurang dalam melebihi 600 pelajar untuk sesi yang ketiga. Jadi jangkaannya lebih kurang dalam mungkin dalam bulan 1 ke bulan 2 macam itulah. Beliau mengulas perkara itu pada program kembali ke sekolah di sebuah hotel terkemuka di Sarike. Pada majlis sama, beliau turut menyerahkan bantuan khairat kematian kepada 5 penerima. Turut diserahkan 25 unit alat pemadam api kepada wakil penduduk di Bukit Kinyau, Muara Payang, Stalon, Sebayang dan Tusuk. Dalam pada itu, Datuk Seri Arita Jaya turut memaklumkan bahawa sebuah pusat khidmat rakyat akan dibuka di Bandar Sarike. Pusat khidmat itu akan dibuka dalam tempoh terdekat bagi memudahkan rakyat dari kawasan Dun Kuala Rajang dan Dun Semop untuk membuat permohonan bantuan seperti khairat kematian, bantuan pendidikan atau bantuan untuk golongan kurang upaya. Sesi uji bakat bagi pertandingan nyanyian Tahun Baru Cina Anjuran Perkhidmatan Red FM Cina RTM Sarawak menerima sambutan menggalakkan. Menurut penerbit pertandingan tersebut, Liu Jiu Chun, uji bakat telah bermula dari 12.30 hari hingga pukul 3 petang semalam. Ia terbuka kepada individu berumur 18 tahun ke atas. Hampir 50 peserta termasuk dari luar Kuching menghadiri sesi uji bakat ini selain turut berjaya menarik penyertaan dalam kalangan warga emas. Seramai 10 peserta akan dipilih ke peringkat akhir yang akan diadakan di sebuah pusat beli belah di Kuching pada 18 Januari ini. Juara akan bawa pulang hadiah wang tunai RM1,500, piala dan sijil penyertaan. Manakala tempat kedua akan menerima RM1,200, piala dan sijil penyertaan. Tempat ketiga pula RM1,000 piala dan sijil penyertaan serta RM800 piala dan sijil penyertaan untuk tempat keempat. Selain itu, pemenang untuk tiga kategori khas iaitu persembahan terbaik, kostum terbaik dan peserta paling popular bakal menerima wang tunai RM300. Pemilihan peserta paling popular dibuat menerusi undian di laman Facebook Red FM Sarawak.
Sekolah Kebangsaan SK Kuala Lumpur dan SK Nangatau di daerah Tatau ditutup hari ini dan esok. Ekoran banjir di kawasan sekolah terbabit sejak semalam. Pegawai Pendidikan Daerah PPD Tatau Sebauh Samri Suhaili memaklumkan penutupan tersebut disebabkan paras air semakin meningkat dan telah mencecah paras bahaya. Jelasnya Pejabat Pendidikan Daerah PPD Tatau dan Sebauh telah memaklumkan kepada Jabatan Pendidikan Negeri berhubung penutupan operasi dua sekolah tersebut. Pihak polis dan bomba di kawasan terjejas juga telah diminta mengadakan pemantauan di dua sekolah terbabit. PPD Tatau Sebauh juga akan terus melakukan pemantauan dari semasa ke semasa bagi memastikan tiada sebarang perkara tidak diingini berlaku. Baik, saudara, sekian berita pagi Sarawak edisi 13 Januari. Terus setia bersama kami di saluran berita RTM, jenama media yang paling dipercayai di Malaysia. Jangan lupa ikuti cerita pagi Sarawak pada pukul 10.30 pagi nanti di saluran 123 My Freeview. Saya Damia Kesendra Manja. Assalamualaikum dan salam sayangi Malaysiaku.